Hai, jom masak seafood aglio oglio. Okey, masukkan bawang putih. Ni pasta kita. Okey, hampa tumis bawang putih tu sampai garing. Tu kan dia naik aroma, masukkan seafood. Saya masuk udang, sotong, apa nak masuk mussel pun tak ada masalah. Okey, kemudian saya masukkan sayur lah. Sayur ni terpulang lah, nak bubur sayur apa pun boleh. Okay, garam tu kurangkan sikit lah sebab bahaya untuk kesihatan. Okey, ni adalah orang kata apa, barang penting lah kadang buat aglio-oglio sebab dia nak menyedapkan kita punya rasa. Kalau macam kita orang Malaysia ni kalau makan pedas kan, bubur banyak sikit. Okey, masukkan pasta kita. Okay, saya pasta saya tadi tu waktu lepas dah kita dah rebus dia tu, saya tak buat banyak pasta. Saya terus dia masuk angkat sekali dengan ayam pasta tu sebab saya nak texture yang starchy sikit kan, dia macam melekat-lekat tu kan. So kita kacau. So bila ni dah siap lah, bila pasta kita tadi tu nampak dia macam bersih kilat tu kan. Okey, jom taburkan parsley. Okey, siap untuk dimakan. Okey, inilah pasta saya, ringkas dan sedap. Boleh try ke? Barang pun simple je. Bye.